Menjelang pilihan raya kecil Dun Sungai Kandis, Hari ke-8 berkempen menyaksikan calon PH Muhammad Zawawi Ahmad Mukni bertemu rakyat pelbagai kaum di Taman Sri Andalas Kelang hari ini. Beliau memulakan rutin harian berkempen seawal jam 3.30 pagi tadi dengan mengadakan solat sunat gerhana di Masjid Al-Naim, Jalan Kebun. Kemudian Zawawi meneruskan kempen dengan merasmikan program Fun Run di SK Jalan Kebun pukul 7.30. Selepas itu, beliau mengunjungi Pasar Tani Taman Sri Andalas untuk bertemu peniaga dan pengunjung Pasar Tani itu selama sejam. Beliau turut meluangkan masa mengunjungi khemah pemeriksaan kesihatan yang disediakan oleh Pakatan Harapan di Pasar Tani tersebut. Khemah khas itu menyediakan perkhidmatan kesihatan secara percuma kepada rakyat.